Sekarang kita nak cuba buka. Skru ni dah pernah buka tadi. Ketat-ketat pun. Ada lagi. Tu nampak ada duit shilling kat sebelah ni. Banyak ni menabung ni. Kebetulan kat rumah ada benda ni, jumpa kat store tadi. Kita cuba congkil. Boleh ke tak keluar. Ada bunyi satu tercabut. Sen masuk celah ni. 10 sen. Tengok kekotoran yang ada. Banyak juga lubang tempat ni.